Terima kasih. Uh, Tuan Pertua, saya ucapkan terima kasih atas peluang yang diberikan oleh Tuan Pertua. Uh, dan uh, saya uh, ingin uh, menyatakan bahawa saya amat menghargai peluang ini. Tapi sebelum saya membahaskan dan menyokong Belanjawan 2026, uh, saya yang dibentangkan oleh Yama Berhormat Perdana Menteri pada 10 Oktober yang lalu, saya terpanggil untuk menyebutkan krisis keselamatan anak-anak kita dalam sekolah. Malapetaka demi malapetaka kes kematian. Mula dengan pelajar Zara di Sabah. Pelajar seorang pelajar tahun 4 di Negeri Sembilan. Dan baru-baru ini saja pelajar perempuan tingkat 4 yang mati ditikam di sebuah sekolah di Petaling Jaya. Amat mengerikan. Ditambah juga dengan kejadian seorang pelajar perempuan di Rogo di Melaka. Dan yang baru ini dilaporkan seorang pelajar perempuan di Kedah pula, di Rogo juga. Dan juga empat budak lelaki tahun 6 di Perak menghadapi gangguan seksual. Semua ini telah menjadikan ia semua satu krisis tentang kegagalan sekolah, dalam negara kita menjaminkan keselamatan asas anak-anak kita. Saya ingin mengucapkan takziah kepada semua mangsa dan ahli keluarga mereka. Semoga mereka diberikan ketabahan hati untuk mengharungi cabaran yang amat besar ini. Nyawa yang kehilangan tidak boleh dihidupkan kembali. Dan serangan seksual tidak boleh dipadamkan. Apa yang harus dilakukan untuk menebus kembali kejahatan yang berlaku dan memulihkan suasana sekolah yang suci dan selamat ialah untuk memastikan malapetaka-malapetaka sedemikian Bagan, boleh, tidak dibenarkan berulang lagi. Saya ingin mengesyorkan tiga langkah utama yang harus dijalankan dengan segera demi mengatasi masalah bumi dan gangguan fizikal yang merupakan punca utama semua kejadian malang ini berlaku. Langkah tersebut harus dilaksanakan bukan sahaja ke atas sekolah kerajaan tapi juga diperluaskan ke atas semua sekolah swasta. Pertama, kembalikan rotan secara meluas ke dalam perkarangan sekolah dengan mewajibkan semua guru-guru yang ditugaskan merotan pelajar harus menjalan, menjalani pemeriksaan psikologi secara berkala demi kesihatan dan keselamatan para guru dan pelajar. Merutan memang berkesan semasa zaman kami bersekolah. Bila tidak wujud langsung kejadian malang sekarang. Dengan izin, kalau tidak spare the rod, spoil the child. Bila. Terima kasih, bagan. Bagan setuju ke bahawa nampak gaya sekolah-sekolah ini ibu bapa menganggap tidak lagi selamat untuk anak-anak mereka untuk pergi belajar. Dan saya setuju dengan Bagan supaya merutan itu diberi kebenaran kepada guru-guru dan menteri pelajaran juga perlu mencari mekanisme yang sepadan untuk mengekang gejala-gejala sumpama ini supaya tidak berlarutan sebab ini membimbangkan ibu bapa. Terima kasih Bagan masih kena batangan cadangan beliau boleh dijadikan sebagai ucapan saya kedua meluluskan peruntukan kecemasan untuk memasang CCTV dalam perkarangan sekolah dalam perkarangan, perkarangan lebih 10000 buah sekolah dalam negara kita semua pun yang mungkin melibatkan peruntukan kewangan sebilion ringgit saya yakin rakyat Malaysia akan bersetuju dan tidak berkompromi tentang keselamatan anak-anak kita. Dan yang ketiga, merangka satu sistem untuk sokongan dan dokongan anti-bully dan anti-gangguan seksual secara menyeluruh dengan meningkatkan penyeliaan dan pengawasan dalam perkarangan sekolah dengan rondaan yang lebih kerap, pelaksanaan libat urus dengan pelajar dan ibu bapa untuk mendidik tentang gejala buli serta kapasiti mengesan mengenal pastinya dan melaporkannya. Bagan uh, saya mohon sebelum bagan pergi ke uh, perkara yang lain saya nak kembali semula tadi tentang mendisiplinkan pelajar melalui kaedah yang dulu kita uh, pakai dan sangat berkesan iaitu kaedah rotan tersebut. Sekarang ni kaedah itu sebenarnya tidak lagi di mansuhkan sepenuhnya masih ada lagi dalam tata cara uh, Kementerian Pendidikan tetapi uh, Kaedah sekarang ini menekankan kepada kaunseling, psikologi dan sebagainya dan ini disebutkan lagi oleh ketua pengarah pendidikan baru-baru ini. Tapi pada pandangan saya, kaedah morotan ini tidak boleh ditinggalkan sepenuhnya. Dia sangat berkesan. Dulu kita ada guru yang yang guru disiplin yang kalau mereka ni lalu saja di koridor dan sebagainya, murid-murid ada rasa gerun, ada rasa hormat kerana kaedah itu sangat berkesan. Setujukah Bagan, kalau kita jangan tinggalkan terus kaedah merotan ini, biar dia digunakan secara menyeluruh dan secara holistik. Bagan, Bagan, Sedikit saja, Bagan, daripada bahaya baru. Sikit saja. Terima kasih. Bagan, saya juga ingin minta komen daripada Bagan bahawa merotan ini merupakan satu cara yang efektif. Tetapi baru-baru ini di Pulau Pinang ada kes guru disiplin yang merotankan, apa ni, mendisiplinkan, apa ni, budak sekolah, tetapi dicharge, dua orang guru disiplin dicharge, dihadapkan ke mahkamah. Jadi ini adalah sedikit, saya rasa ada tak, tak berapa elok lah kerana kita mempertanggungjawabkan guru disiplin, tetapi guru disiplin menjalankan tugas tetapi pula dicharge di mahkamah. Minta komen, Bagan. Terima kasih. Ya, yeah, saya setuju dengan pandangan kedua-dua rakan saya. Tapi di sini uh, sama ada uh, kalau benar-benar berlaku kecederaan yang serius, tentu tindakan perlu diambil. Tapi kalau kesan rota ini hanya biasa di rotan saja, mengapa perlu sampai didakwa ke mahkamah? Ini terpulang kepada bukti-bukti uh, kes ini. Tapi memang uh, boleh masuk uh, cadangan kedua-dua rakan saya dan ucapan saya. Terima kasih. Kementerian Pendidikan diminta tidak teragak-agak mengambil tindakan ke atas mana-mana pihak yang gagal membendung gejala ini atau menjalankan tugas mereka. Kita hanya boleh memperingati mangsa-mangsa yang terkorban dengan memastikan pihak berkuasa tidak membenarkan kejadian tragis seperti ini berulang lagi. Never ever forget and never ever again dengan izin Datuk Yang Dipertua. Berbalik kepada Belanjawan 2026. Belanjawan 2026 harus bersifat inklusif dan mengembang expansionary